Dalam video kali ini, saya akan ceritakan tentang 5 kereta Recon yang boleh dibeli bawah daripada RM150,000 Malaysia. Untuk kereta Recon ni, biasa kalau korang dengar, mesti kereta SUV dan juga kereta MPV je. Sebenarnya, ada banyak lagi kereta Recon import bawah daripada RM150,000 Malaysia yang korang tak tahu. Tapi, sebelum kita start, pada yang baru saja terjumpa channel ni, silalah tekan butang subscribe, like dan share. Dan jangan lupa follow saya juga di TikTok. Nombor 5, Suzuki Swiftsport ZX-C33S. Model Recon yang boleh dibeli dengan harga RM140,000 Malaysia ataupun bawah lagi daripada itu adalah Suzuki Swift generasi yang ketiga, Suzuki Swift ZX-C33S. Datang dengan enjin 1.4 liter turbo yang menghasilkan 138 horsepower dan 240 Nm torque. Korang bayangkanlah 230 Nm torque tu untuk bodi yang kecil macam Myvi. Myvi yang 110 dan 138 Nm torque tu pun laju kat atas highway, apatah lagi Suzuki Swift ni dengan 230 Nm torque. Model ni sebenarnya ada diedarkan secara rasmi, iaitu model baru yang diedarkan oleh NASA Aston Motor. Namun untuk model baru dia tak ada versi manual. Untuk versi manual hanya boleh didapati dalam versi Recon sahaja. Buat manual lah baru boleh race kat Sepang. Nombor 4, Honda Civic Hatchback FK7. Model ni mula diperkenalkan daripada tahun 2015 hingga tahun 2021, yang mana dia sezaman dengan Honda Civic Ketam. Dan untuk model 2018 hingga 2020 boleh dapat dengan harga RM150,000 Malaysia sahaja. Untuk model Civic TCP, Civic Ketam tu model 2020 pun harga masih atas daripada RM100,000 Malaysia. Tapi yang tu model CKD Made in Melaka. Untuk Civic Hatchback FK7 ni, CPU unit import daripada Jepun pun boleh dapat RM150,000 Malaysia. Memang berbaloi sangat. Datang dengan enjin yang sama dengan Civic SC, Civic Ketam 1.5 liter turbo yang menghasilkan 173 horsepower dan 220 Nm torque. Dan kelebihan dia, terdapat juga dalam versi manual. Dia ada auto CVT dan juga manual. Pada boleh acah-acah Type R. Untuk bodi hatchback FK7 ni, kalau nak convert Type R, tak adalah malu sangat kan. Ini korang convert Civic Ketam tu dalam bodi sedan, untuk convert pula jadi Civic Type R. Aduhai. Tapi untuk Civic hatchback FK7 ni, bagi saya memang sangat berbaloi. Boleh beli. Beli. Toyota Corolla Hatchback. Model ni diperkenalkan pada tahun 2018. Dan untuk model 2018-2019 boleh dapat bawah daripada RM150,000 Malaysia. Model Corolla Hatchback ni dan juga model Civic Hatchback tadi tak ada dipasarkan dalam pasaran Malaysia secara rasmi. Hanya boleh didapati secara Recon saja. Datang dengan enjin 1.2 liter turbo yang menghasilkan 116 PS dan 185 Nm torque. Bersama dengan 6 speed Super CVTi. Dan sebenarnya dekat Jepun ada enjin 1.8 liter turbo dan juga 1.8 liter hybrid. Tapi kebanyakan yang diimport masuk adalah model 1.2 liter turbo. Sebab apa? Sebabnya untuk model 1.2 liter turbo, rotek baru RM55 sahaja. Dan model ni boleh juga convert ke GR Corolla kalau nak nampak. Hasmus. Untuk GR Corolla ada diedarkan secara rasmi oleh UMW Toyota Malaysia. So body part dia mesti banyak. Kalau korang convert ke GR Corolla pun, korang bukannya perasan. Mini Cooper yang boleh dibeli secara Recon bawah daripada RM150,000 Malaysia adalah Mini Cooper
tahun 2018 dan juga tahun 2019 boleh dapat RM120,000 hingga RM130,000 sahaja. Mini Cooper generasi ketiga ni diperkenalkan pada tahun 2013 hingga tahun 2022 dan datang dengan dua varian iaitu Cooper dan juga Cooper S. Untuk Cooper datang dengan enjin 1.5 liter turbo yang menghasilkan 136 horsepower dan 220 Nm torque. Dan untuk Cooper S, enjin 2.0 liter turbo dengan 192 horsepower dan 280 Nm torque. Namun, untuk enjin 2 liter Cooper, yang itu harga dia masih atas daripada RM150,000 Malaysia. Tapi untuk Cooper 1.5 liter turbo boleh dapat bawah daripada RM150,000 Malaysia. Saya tak pernah pun minat Mini Cooper ni kan. Tapi hari tu saya ada bawa Mini Cooper JCW. Dia punya pergi dia macam lah. Terus saya minat Mini Cooper ni. Kalau korang ada bajet lebih sikit, boleh ambil Mini Cooper JCW tu. Untuk tahun 2019, harga tak sampai RM200,000 Malaysia pun. Power bye. Dan nombor satu, mesti korang boleh teka kan, korang nampak kat belakang ni, Toyota GT86. Ini adalah kereta sukan paling mampu milik dalam Malaysia ni. Toyota GT86 ni mula diperkenalkan pada tahun 2012 hingga tahun 2021. Dan model recon yang boleh dibeli bawah daripada RM150,000 Malaysia adalah model tahun 2018 dan 2019. Kalau korang nak beli second pun berlambak kat dalam pasaran. Bawah daripada 100 model tahun 2014 hingga tahun 2017. Datang dengan enjin 2 liter NA yang menghasilkan 200 PS dan 205 Nm torque. Dan yang paling best, kereta ni rear wheel drive. Barulah boleh buat drift. Kalau korang berjinak-jinak nak main drift, kereta ni memang sesuai sangat. Kereta ni tak adalah laju mana, tapi dia fun to drive. Kalau korang kaki corner, suka naik genting, disarankan ambil Toyota GT86 ni. Sebenarnya banyak lagi kereta KK Jepun, ada Honda Nbok, Daihatsu Tuff, apa lagi, Toyota Rumi, Honda N1, Honda Fit, banyak lagi lah kereta-kereta KK bawah daripada RM150,000 Malaysia. Tapi saya pilih 5 kereta yang ranggi. Okey, sekian saja video saya untuk hari ini. Semoga bermanfaat pada yang sedang mencari kereta recon bawah daripada RM150,000 Malaysia. Alright, okay, jumpa lagi dalam video yang akan datang. Masih musim raya ni kan? Selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Matin. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.